nak salahkan hanya dia yang bertanggungjawab, hanya dia yang bertanggungjawab, itu tak betul. Semua ada peranan. Nak kata Tan Sri daripada awal dah pasang niat untuk jadi PM, tak betul. Tak betul. Sebab memang niat awal yang Tan Sri nak adalah untuk Tun jadi PM. Saya tidak akan lupa apa yang berlaku dan perkara ini akan saya catatkan secara terperinci mungkin dalam buku saya. Tetapi saya tidak akan lupakan kerana pengalaman 2 minggu tempoh krisis, minggu yang semua lihat tapi sebelum tu ada lagi. Saya percaya mendewasakan saya dalam dunia politik 10 tahun lah. Sejak saya join politik 2016, 2015 sampai ke hari ini masih tak boleh nak mirip pengalaman 2 minggu tersebut. Kerana kalau sampai ke hari ini kita masih tak nak akui kesilapan kita, maksudnya kita mungkin rasa seperti kita ni betul, orang lain semua salah. Realitinya semua orang ada peranan. Dan mana kita boleh, kita patut minta maaf kepada rakyat. Yang kata, oh ini semua salah dia je, ini semua salah dia je. Semua ada peranan. Dan saya ni betul-betul ada kat tengah ni. Dan saya boleh rekodkan, sebab tu bila saya kongsikan agak detail hari, tarikh, tempat. Kerana saya bukan pengasas bersatu dalam Majlis Presiden Pakatan Harapan, dalam Majlis Presiden Bersatu, dalam MPT Bersatu. So, semua mesyuarat ada. Dan dalam mesyuarat yang tidak rasmi pun ada juga. Sebab tu saya rasa semua orang ada peranan dalam bab ini dan kita perlu meminta maaf kepada rakyat dengan apa yang berlaku. Kalau saya boleh kongsikan yang sebalik tadbir akan makan masa agak panjang, ringkas, pada hari Jumaat malam kita ada mesyuarat Majlis Presiden PH yang terakhir. Sebelum Majlis Presiden PH yang terakhir malam di Yayasan Kepimpinan Perdana, pukul 3 hari yang sama kita ada mesyuarat di Yayasan Buhari. Mesyuarat di Yayasan Buhari adalah Majlis Presiden Bersatu. Dalam mesyuarat tersebut ditaklimatkan kepada Tun Dr. Mahathir bahawa pada malam ini kamu akan didesak untuk letak jawatan serta-merta. Kalau tidak serta-merta, pada bulan Mei kamu wajib letak jawatan dan perlu isytiharkan penuh mesyuarat bulan Mei. Kamu sebagai Perdana Menteri wajib letak jawatan dan tempoh masa itu perlu lantik Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai timbalan Perdana Menteri. Dan kita dimaklumkan penuh mesyuarat sama bahawa Datuk Seri Azmin telah pun memaklumkan kepada Dr. Razie Jidin, timbalan dia masa tu, timbalan Menteri Ekonomi, bahawa dia akan desak juga. Dia dah dengar fikir akan desak perkara ini dan dia tidak akan benarkan perkara itu berlaku dan dia akan walk out. Tun pun dah kata benda ini. So Tan Sri dan Datuk Sri Azmin akan walk out kalau desakan itu berlaku. So bila saya dengar ni, saya pun marah. Eh, betul ke perkara ini? Sanggup mereka lakukan perkara ini? Kalau nak berundinglah, janganlah ada mesyuarat berlainan untuk masuk desak Perdana Menteri untuk letak jawatan. Begitu saja. PM pun dah kata dia akan letak jawatan selepas APEC. So kita ikut tempoh masa ini. Tiba mesyuarat pada waktu malam, perkara itu tidak berlaku. Sebab itu saya ingat ada audio clip yang leak. Memang audio clip tu boleh dengar saya marah sebab saya betul-betul ingat akan berlaku. So yang ada adalah segelintir yang Muhammad Khalid Samad betul memang suruh Tun namakan tarikh nanti Datuk Seri Anwar, tapi tidak disambut. Segelintir saja. Dan akhirnya kalau sedara ingat, kita buat PC, kita semua duduk bersama. Dan Tun diberikan mandat hak bila je nak letak jawatan. Selagi sebelum pilihan raya. So, saya ingat alhamdulillah semua berjalan dengan baik. Tetapi keluar saja mesyuarat tu, ada beberapa pihak yang saya tidak ingat maklumkanlah nama mereka, datang cakap, Sadiq, the plan is in action, kita tetap akan keluar PH pada hari Ahad. So, pelik ni, kenapa tiba-tiba buat benda ni? So, hari Jumaat, Sabtu malam,
majlis perkahwinan Datuk anak Datuk Sri Mukri Semadi. Semua pimpinan ada, Datuk Sri Anwar, Tun Bersatu, Supreme Council Bersatu, semua ada. Dan di sana, di kalangan pimpinan tertinggi Bersatu dimaklumkan, oh, esok kita dah dimaklumkan Tun suruh kita keluar daripada PH. Eh, biar betul saya bersama Tun hari Jumaat. So, saya cepat-cepat hubungi Tun. Saya kata, kalau boleh Tun, sebelum majlis pimpinan tertinggi, kita ada satu pre-council dengan pimpinan tertinggi dekat pejabat Bersatu sebelum kita masuk ke MPT keesokan hari ni. Dan kita lakukan. Dan di sana, saya, Tun, Tan Sri, Datuk Sri Mukris, Datuk Sri Hamzah, Datuk Nadin, Dr. Mazuki, Abang Peja. Dan di sana Tun merayu, kata, apa yang korang jangkakan berlaku pada hari Jumaat tidak berlaku. Pelik kalau saya tiba-tiba menjatuhkan kerajaan yang didirikan oleh kita padahal kita tidak ditikam pun. So Tun merayu, jangan lakukan perkara ini. Dan pada masa tersebut, Tun dah kata, kalau boleh kita tangguhkan mesyuarat MPT, sudah tidak perlulah, kerana apa yang korang jangkakan tidak berlaku, so kita tangguhkan. Tapi pada pre-council yang sama, kata, oh, sebab mereka semua dah hadir, tak apa, kita maklumkan saja keputusan pre-council ini. Sehingga alhamdulillah semua akan berlaku dengan baik. Masuk ke dalam majlis pimpinan tertinggi, saya rasa semua telah pun disusun dan diatur. So Tun membuka mesyuarat, 40 minit dia kata, merayu kenapa kita tidak boleh tikam kawan. Tapi selepas 40 minit tersebut, satu persatu tidak bersetuju dan kata kita perlu keluar sekarang. Di situ saya kata dekat Tun dan kepada Tan Sri, kalau kita buat perkara ini, saya berbeza pendapat dan saya tidak akan bersama. So, bukan saja berkenaan Tun atau Tan Sri semata-mata. Walaupun hormat, tetap hormat. Dan selepas itu Tun cakap, okay, kalau ia pun, berikan saya masa. Let me decide, berikan saya masa. So itu keputusan. Dan pada waktu petang, pimpinan tertinggi, UMNO, PAS, GPS, pergi ke rumah Tun kerana dimaklumkan bahawa semua perlu pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong pukul 5, pukul 6. Tetapi pada minit terakhir, nama Tun Dr. Mahdi dikeluarkan kerana dia tak nak pergi. Dan bila dia tidak pergi, ada rasa janggal sedikit sebab Perdana Menteri sendiri tidak pergi. Padahal pada peringkat awal, semua telah ditaklimatkan bahawa Perdana Menteri setuju. Sebelum semua berkumpul kat Sheraton, semua ahli Parlimen Bersatu mendapat panggilan bahawa Tun mengarahkan kita untuk berjumpa dekat Sheraton. Tapi saya agak pelik kerana saya ingat apa yang Tun katakan, kongsikan pada waktu pagi, pre-council dan pada MPT. Sebab tu saya mengambil ketetapan untuk pergi ke rumah Tun selepas maghrib untuk tanya dia sendiri, untuk faham apa pendirian. Bila saya pergi, kita bawa Rina Harun, Yang Berhormat Menteri Rina Harun sekali. So bukan saya saja. Bila pergi cakap, Tun, betul ke Tun nak kita pergi Sheraton? Di situ Tun marah. Kata, saya dah cakap jangan buat, kenapa nak juga buat? Tu dia ada kongsikan banyak perkara yang sulit juga. Tu saya kata, Tun, sebab kita dah dipanggil pergi ke Sheraton, what should we do? So Tun maklumkan, Sadiq, dengan cara yang sama bagaimana kamu berhujah pada waktu pagi untuk menolak, berhujahlah dengan mereka. Tapi saya takkan pergi. Tun kata dia takkan pergi. Dan perkara itu berlaku. So pada waktu Tun pergi, Lala tak ada apa-apa makan-makan untuk cetuskan krisis. Dan pada malam tu orang kata, kerajaan Pakatan Harapan tumbang. Tapi realitinya berlaku pada esok pagi. Ini betul Tun tidak memaklumkan kepada sesiapa. Tiba-tiba saya mendengar melalui pejabatnya bahawa dia telah pun meletakkan jawatan. Saya ingat waktu itu saya menghubungi Datuk Sri Aziza, Datuk Sri Anwar, Abang Mat dan yang lain untuk berjumpa Tun, untuk mendengar sendiri penjelasan daripada Tun. Dan Tun tidak hadir ke pejabat, so bawa ke rumahnya dan dia mendengar. Mereka dengar sendiri penjelasan daripada Tun. Dan mereka faham Tun akan letak jawatan sebelum ni, pengumuman belum lagi dibuat. Dan mereka akan, so mereka sendiri, pimpinan tertinggi PH dah dengar Tun akan letak jawatan. So ini bukan umum, belum tahu lagi. So saya ingat benda-benda dengar Datuk Sri Aziz sampai menangis-nangis. So ingat alhamdulillah tak apa, kita masih bersama. Tetapi pada pukul 1 kita digemparkan bahawa Tan Sri keluarkan kenyataan, Datuk Sri Azmin keluar kenyataan, Bersatu tarik daripada PH, tim Azmin tarik PH, hilang majoriti. So maksudnya pada peringkat sebelum kenyataan tu dikeluarkan, kerajaan PH masih wujud. So kerajaan jatuh. Selepas tu mereka pergi jumpa Tun kat rumah Tun. Saya juga ada bersama untuk pujuk Tun tarik balik peletakan jawatan Tun sebagai Perdana Menteri. Tapi masa tu dah agak terlambat sebab tu kata kita dah macam dia dah ditikam. Lepas tu
kerajaan terbubar, kerajaan yang dia merupakan Perdana Menteri ni terbubar. So saya ingat masa tu Tun Agak kecewa dan marah. Hari Selasa, ingat hari Isnin ni, semua dah cakap ke Tun, jangan risau Tun, PH, kita akan sokong Tun, kita akan sokong Tun, kita akan sokong Tun. Hari Selasa malam, majlis Presiden Pakatan Harapan. Sebelum majlis Presiden, semua dah beritahu Tun, Tun, kita akan sokong Tun. Dah keluar kenyataan media, kita akan sokong Tun. Sebelum majlis Presiden, saya berhubung dengan pimpinan tertinggi di sendiri. Dan mereka kata, jangan risau Sadiq, kita masih akan sokong Tun. Sebab saya katakan, malam sebelum tu, Isnin malam, ada pihak yang ingin kata, tak apa, tidak perlu sokong Tun daripada Bersatu. Tapi kita angkat Tan Sri Muhyiddin Yassin kerana Tun telah pun letak jawatan. Yalah, mereka ada sebab-sebab mereka tersendiri kerana Tun bukan lagi PM. So saya beritahu kat pimpinan PH, kalau akhirnya Bersatu pun buat ketetapan sama, takkanlah PH tiba-tiba berubah. Padahal mereka sendiri kata, mereka kasihani apa yang berlaku dan mereka akan sokong Tun. Masuk mesyuarat majlis Presiden hanya kerana Tun tak adil. Dan dia, mereka tahu kenapa Tun tidak adil. Tiba-tiba tukar sokongan kepada Datuk Seri Anwar pula. Undi terpecah. Ya? Padahal sebelum mesyuarat tu kata benda lain. Dan mesyuarat kata, Datuk Seri Anwar dah ada jumlah yang mencukupi. Ada sokongan daripada tuanku-tuanku. Saya dah dengar berkali-kali lah. Saya rasa rakan-rakan pun dah dengar berkali-kali. Strong, formidable, convincing numbers. Sokongan daripada tuanku juga. Sunyi terpecah, akhirnya tak ada orang ada majoriti. Dan di situ, apabila Bersatu dah lihat, Bersatu masih menyokong Tun ni. To be fair to Tan Sri Muhyiddin Yassin, betul kali pertama masih menyokong Tun. Walaupun masa tu Tun bukan lagi Perdana Menteri. Tapi bila dah undi terpecah, tak ada orang ada majoriti. So akhirnya, Tan Sri dilihat sebagai compromise candidate. Saya ada pada hari Khamis. Dan sebab ni saya sampai hari ni rasa bersalah, tersepit. Kerana hari Khamis adalah pagi tu Tun pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong. Yang di-Pertuan Agong maklumkan tidak ada orang ada majoriti. Saya ingat pada hari itu juga, saya rasa Tun dengan Tan Sri perlu ditemukan. Kalau pimpinan tertinggi Bersatu gaduh, tak Bersatu, susah kita. Tapi dua-dua agak sukar untuk berjumpa satu sama yang lain. Saya dah lakukan sesuatu yang yalah, mungkin tidak begitu betul pada masa tu, tetapi saya rasa perlu dilakukan untuk menjumpakan mereka berdua. Dan alhamdulillah mereka berjumpa dalam pukul 1 di Pejabat Perdana Menteri pada hari Khamis. Saya ada dalam bilik tersebut. Tapi bila saya berada dalam bilik tersebut, Tan Sri mengambil peluang untuk kata, Tun, kita dah berikan peluang kepada Tun untuk dapatkan majoriti, Tun tidak dapat. Dan Tun tak nak bekerjasama dengan UMNO. Tapi Tun kata Tun nak bekerjasama dengan UMNO, cuma ada segelintir dalam UMNO yang Tun tak nak kerjasama. Tapi prasyarat yang diletakkan UMNO kena terima semua. Tak boleh kata saya terima ni, saya tak boleh terima itu. Tun Tan Sri kata, tapi mereka sudi untuk sokong saya. So Tun boleh tak Tun sokong saya? Saya ingat Tun katakan, adakah ia bermaksud kamu sanggup bekerjasama dengan Datuk Seri Najib dan Datuk Seri Zahid? Dan Tan Sri kata, ya, sebab saya tahu macam mana saya nak handle mereka. Kes mereka, saya tahu apa saya nak buat. So, lepas itu Tun, saya tak pasti orang kata ni gaya Kedah apa. Macam sedih dan merajuk. Okeylah. Macam je terus. Buka fail kosong, tulis. So, Tan Sri tu kata, oh, itu adalah persetujuan. So, saya tersepit di tengah. Sebab tu sampai hari ni saya rasa bersalah. Sebab sampai hari ni Tan Sri bila berikan taklimat kata, Sadiq, you were there. You were there in the room when Tun agreed. Tapi pada masa yang sama, adakah itu persetujuan atau itu adalah kekesalan? Tapi mungkin sebagai orang muda saya lebih direct. Kalau saya tak setuju, saya kata tak. Saya setuju, saya kata ya. Jangan ya tapi ya yang ada dua maksud. Bukan semua faham. So saya ingat bila saya iringi Tan Sri keluar Jabatan Perdana Menteri, di situ Tan Sri kata, Tan Sri peluk. Saya terima kasih Sadiq. Kalau boleh tolong pastikan Tun hubungi Abang Joe dengan Datuk Sri Syafi'i untuk maklumkan keputusan tadi. Tapi bila saya masuk, saya dimarahi oleh Tun. Kata, kenapa? Adakah perjumpaan dengan Tan Sri? So tersepit.
Dan pada hari itu juga saya rasa dah, saya dah tak nak masuk campur lagi. Sebab itulah, saya tak faham. Akhirnya, tak tahulah, isu pribadi ke apa yang akhirnya. Sebab ini dua-dua ni orang yang saya hormati, saya segani. Mereka yang bertanggungjawab membangunkan negara sebelum selepas pilihan raya. Tapi sekarang bergaduh, dua-dua mentor saya. Kat saya dah tak nak masuk campur lagi. Tapi pada waktu malam, Abang Peja, yang merupakan ketua war room kepada Tun, hubungi kata, tak, kita masih boleh dapatkan sokongan bagi Tun. Saya hadir. Hadir, kata, okey, kena buat ini itu. Esok hari ada mesyuarat tidak rasmi bersatu. Mesyuarat tidak rasmi bersatu di antara ahli parlimen termasuk grup Datuk Sri Azmin yang menyertai. Dan di sana, banyak ahli parlimen, anak ahli parlimen yang baru menyertai bersatu kata, Tun, kita ada beri peluang, kamu tidak ada jumlah. Kita perlu beri sokongan kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin, Datuk Sri Azmin, Datuk Saifuddin Abdullah. Ni yang baru menyertai, belum menyertai bersatu secara rasmi pun. Yang desak perkara ini berlaku. Tun keluar daripada mesyuarat tersebut kerana dia kata, ini ada pertindihan kepentingan, kamu sedang bincangkan tentang saya. Saya keluar daripada mesyuarat. Dan dia keluar daripada mesyuarat. Tan Sri Muhyiddin Yassin selepas itu mempengerusikan mesyuarat tersebut. Saya kata lagi sekali bahawa saya tidak bersetuju dengan apa yang berlaku. Dan saya rasa saya bukan salah seorang saja masa tu dalam mesyuarat tu yang kata benda ni. Yang lain saya tak pasti play safe ke apa. Tapi ini perkara sama yang saya kata daripada mesyuarat pimpinan tertinggi bersatu awal lagi. So di sana akhirnya diputuskan akan sokong Tan Sri, dan sebab itu kenyataan dikeluarkan. Dan kita dimaklumkan, kena maklumkan keputusan itu kepada Tun Dr. Mahdi Mohamad. Dan kita maklumkan, dan Tun tidak begitu gembira mendengar keputusan ini. Dan selepas itu tercutuslah krisis lagi. Dan pada minit-minit yang terakhir, Dura PH ingat kita tak boleh pecahkan undi, kita sokong Tun semula pada waktu malam. Itu pun kita tidak dapat persetujuan kerana ada dasarkan daripada pihak PH ataupun Datuk Sri Anwar, dia nak jadi DPM, perlu ada masa yang tetap. Tapi Tun kata dia nak kekalkan struktur kerajaan yang sama, Datuk Sri Azizah sebagai Timbalan Perdana Menteri, dan dia Tun akan letak jawatan selepas APEC setiap yang dijanjikan pada mesyuarat PH yang terakhir. So kita hanya dapat keputusan pada esok pagi, Sabtu pagi. Sabtu pagi itu adalah Sabtu pagi sama yang Tan Sri dan pimpinan Perikatan Nasional menghadap Yang di-Pertuan Agong. Tapi masa tu belum ada lagi majoriti sebab GPS belum buat keputusan. So sebab tu kata Tun, kalau boleh Tun tolong hubungi beberapa ahli parlimen bersatu. Sebab kalau saya hubungi, orang muda hubungi, tak ada impact. Tapi Tun kata, tidak. Sebab kalau dia nak sokong, dia sokong. Saya tak nak lobby untuk jawatan ini. Sebab itu Tun tidak lobby. Cuma pada minit-minit terakhir, beberapa orang kuat je pun paling tadah. Dan akhirnya pukul 5, Yang di-Pertuan Agong keluar kenyataan bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin ada majoriti. Kenapa ada banyak lagi details yang rasa, sebab saya menghormati figur-figur ini, saya takkan dedahkan. Tapi kenapa saya kongsikan sedikit ini? Kerana krisis yang tercetus tu semua orang ada peranan. Daripada desakan kepada Tun, pengumpulan SD yang dilakukan oleh pihak Tun dan oleh pihak Datuk Sri Anwar. Desakan dalam mesyuarat, semua diam. Di luar mesyuarat, Tun kena letak jawatan. Kalau tak, kita pergi ke jalan raya untuk desak. Kita ada plan B, macam mana kita nak jatuhkan Tun. Ni oleh rakan komponen Pakatan Harapan. Lepas tu bila tahu Tun kena tikam, pergi nangis kat Tun, kita akan sokong you dalam mesyuarat buat benda lain, pecah undi. Tu datang balik dekat Tun. Pada masa yang sama, nak salahkan Tan Sri 100%, tak betul. Saya takkan setuju. Sebab tu sampai sekarang saya rasa bersalah. Adakah saya akan bersama Perikatan Nasional? Tidak. Kerana daripada awal, saya ni saya tak suka hipokrit depan kata Tan Sri, saya setuju, sokong you. Bila saya kata saya tak setuju, saya tak setuju. Dan daripada awal, daripada sebelum syarat Tun tu, bila saya dijumpai, saya berikan pandangan saya tidak setuju Pak Mi. Dan saya dimaklumkan Sadiq ini sama macam darah orang muda. Pemuda UMNO pun, Ashraf Hadi pun tidak setuju. Itu apa yang saya dimaklumkan lah. Tapi itu pandangan. Saya kata kalau kita nak lawan pilihan raya, kalah menang-menang. Tapi nak salahkan hanya dia yang bertanggungjawab, hanya dia yang bertanggungjawab, itu tak betul. Semua ada peranan. Nak kata Tan Sri daripada awal dah pasang niat untuk jadi PM, tak betul. Tak betul. Sebab memang niat awal yang Tan Sri nak adalah untuk Tun jadi PM dan untuk Perikatan Nasional. Tapi dia memang tak nak dalam PH lagi. Nah, tu.
So akhirnya banyak perkara berlaku. So bila pada minit terakhir ada perubahan, itu berlaku. Tapi dari kita hanya fokus pada apa yang berlaku yang lepas, kita betul fokus macam mana nak ke hadapan. Sebab tu bagi diri saya, selepas Sheraton ni, benda pertama saya lakukan minta maaf kepada rakyat. Semua pihak. Yang saya sedih, saya tak boleh kawal kerajaan sebab yalah, saya bukan lagi dengan mereka. Tapi di pembangkang. Sampai sekarang kita kata, mereka semua salah, kita semua betul. Ingat tak pembangkang dulu kutuk UMNO BN? Ni saya sedar saya pembangkang sekarang. Bila UMNO BN tersungkur, kalah pilihan raya buat pertama kali, kita kata UMNO BN ni tak nak lepaskan jawatan. Orang sama yang kawal UMNO BN, orang tua sama. Dah kalah tersungkur pun tak nak ada perubahan. Kita selepas Sheraton kalah tersungkur ni, ada perubahan tak dalam pembangkang? Kita masih gaduh pasal apa? Jawatan. Jawatan PM. Masih lagi sampai sekarang. Dah tak ada jawatan pun gaduh lagi. Dalam parti masing-masing, siapa yang berkuasa? Orang sama kan? Tak ada perubahan. Pernah tak kita minta maaf kepada rakyat dengan apa yang berlaku? Tak ada. Kenapa tak nak minta maaf? Kita ni sempurna sangat ke? Saya yang, yalah, saya bukan pemimpin tertinggi, kena minta maaf. Minta maaf, saya tak boleh kawal apa yang PN lakukan, tu biar mereka lakukan. Pembangkang minta maaf, akui mana kesilapan, berikan peluang kepada yang lain, move forward. Kalau kita masih ego kata kita betul mereka salah, kita betul mereka salah, kita ini mereka pengkhianat, kita paling bagus, how are we going to move forward? Jujurlah, mana nak letak muka bila berhadapan dengan rakyat? Rakyat tanya, kita betul-betul tahu apa yang berlaku atau tak? Kita betul, mereka semua salah. Rakyat sekarang lebih bijak. Mereka lebih bijak. Sebab tu saya beritahu kawan-kawan pembangkang, ya, saya duduk di meja pembangkang, solidariti pembangkang, paksa ninggalkan. Ni mentor orang pertama bawa saya dalam dunia politik, Tan Sri. Tapi bila pembangkang sendiri rasa mesti dia above everyone, itu susah. Kalau saya beritahu, kalau mereka tak berubah, tak akui kesilapan, tak minta maaf, saya rasa rakyat akan menghukum kita lebih teruk pada pilihan raya akan datang. Lama kan? Itulah, kena jumpa je, jumpa, cakap secara jujur. Kalau kata ya, kata ya. Kalau tak, kata tak. Politik dendam tu perlu dikebelakangkan. Mana boleh kerjasama, kerjasama. Mana tak boleh, prinsip kita pegang, teguh. Itulah, apa? Yang dah lepas, lepas. Yang penting saya rasa segmen terakhir tu, how do we move forward? Itu paling penting sekali.